Drama Sejahtera. Saya Nur Hidayah binti Baharudin. Dan saya Nur Sairah Hasni binti Nur Sabri. Pada hari ini kami telah datang ke Dewan Bahasa Pustaka bagi melaksanakan tugasan yang telah diberikan kepada kami. Jadi tajuk yang kami pilih ialah peranan Dewan Bahasa dan Pustaka dalam mematamatkan karya sastra di Malaysia. Yang lebih biasanya dikenali dengan kesesaraan Melayu lah, eh. Tapi sebenarnya istilah persuratan itu yang asalnya, eh. Dia yang menggunakan persuratan Melayu ini cuma UKM dengan Dewan Bahasa dan Pustaka, eh. Dia mewakili sastra Melayu, sastra moden. Bagi konteks UKM, persuratan Melayu juga merakumi bidang kebudayaan dan kesenian Melayu. Kita akan ada tiga bahagian, iaitu yang pertama sastra moden. Ini termasuklah novel, cerpen, puisi, kritikan sastra dan juga drama. Manakala bagi sastra tradisi ada jenis-jenis prosa dan puisi, daripada cerita Lidu Lara, cerita Hikayat kepadalah Mentera, Soloka, Gerindam dan sebagainya. Maka bidang yang ketiga ialah bidang kebudayaan Melayu. Itu dalam juga kita turut, dalam pertama juga kita turut belajar tentang seni persembahan, tentang adat dan budaya, tentang pengaruh agama dan lain-lain. Memperkembangkan bakat sastra dalam bahasa kebangsaan, peranan Dewan Bahasa dan Pustaka boleh dilihat dalam tiga spektrum utama. Yang pertama ialah program pembinaan bakat. Dewan Bahasa dan Pustaka berperanan untuk melahirkan bakat-bakat baru dalam sastra kebangsaan. Ini termasuklah daripada peringkat kanak-kanak, remaja dan orang dewasa. Antaranya termasuklah program yang dikenali ramai, iaitu Minggu Penulis Remaja, Minggu Penulis Kanak-kanak dan juga Bengkel Penghayatan dan Bengkel Pengukuhan Sastra untuk orang dewasa. Dari segi penerbitan sastra, Dewan Bahasa berperanan dalam menerbitkan majalah yang mengandungi bahan terbitan sastra seperti novel, cerpen, puisi dan juga drama. Antara majalah yang diterbitkan ialah Dewan Sastra, Majalah Tunas Cipta dan juga di peringkat sekolah diterbitkan majalah Dewan Siswa dan Dewan Pelajar yang di dalamnya terkandung bentuk-bentuk sastra yang saya nyatakan tadi. Dan sudah pasti apabila ada bakat, apabila ada penerbitan, Dewan Bahasa memberikan galakan memimpin intirafan seperti hadiah tulis cipta, hadiah sastra perdana Malaysia dan di peringkat negara yang paling tinggi ialah anugerah sastra negara ASN yang memberikan gelaran kepada sastra negara. Sehingga kini Dewan Bahasa Malaysia telah mempunyai 13 orang sastrawan negara. Dan pada peringkat serantau Asia Tenggara, Malaysia telah menganggotai bersama-sama negara Brunei Darussalam dan Indonesia juga Singapura sebagai negara pemerhati dalam Majlis Sastra Asia Tenggara Mastera. Di dalam Mastera ini ada diperkenalkan hadiah sastra Mastera. Samping itu, anugerah Sea Right Award, iaitu anugerah tertinggi sastra yang diberikan oleh Raja Thailand. Thank you.
penting dalam kehidupan kerana sastra memberikan jiwa dan roh dalam kehidupan kita. Sebab itulah sekarang ini apabila kerajaan melalui Menteri Pendidikan telah menggalakkan tentang penyepaduan sastra dan sains. Jika sains bersifat objektif, tapi sastra melengkapkan objektiviti kita melihat kehidupan dari segi nilai roh, jiwa dan roh-rohan. Rohani.